Malaysia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ini saya akan memperkenalkan produk terbaru daripada Fresco, iaitu deep fryer electric machine. Kita boleh gunakan untuk masak kondok, ayam gunting, rangka ayam ataupun tuis potato. Sesuai untuk untuk goreng bahan-bahan tadi kerana kapasiti minyak yang digunakan adalah 10 liter hingga 12 liter dan masa untuk masak dia hanya mengambil masa 7 hingga 9 minit bergantung pada suhu yang digunakan. Okey, saya akan terangkan sedikit spek untuk mesin ni. Okay, untuk mesin ni kita gunakan 3 kilowatt power dan menggunakan 220 volt dan berat mesin ni adalah 20 kilo. Okay, untuk lebar mesin ni adalah 31 cm dan untuk panjang mesin ni adalah 44 cm dan ketinggian mesin ni adalah 30 cm. Okay, jom kita tengok proses penggunaan mesin ni. Okay, apa yang special mengenai mesin ni adalah anda akan dapat 2 set untuk penyepit lidi. So dekat sini anda boleh letakkan lidi dan mesin ni akan didatangi dengan penutup sekali. Okay, so saya akan terangkan tentang button yang terdapat di mesin ni. Okay, first kita ada fuse button. Okay, fuse button ni berfungsi jika mesin terdapat sebarang masalah elektrik, so dia akan auto cut lah. So korang jangan risau. And then kita ada on off light switch. Then kita ada temperature untuk suhu. Okay, so dekat sini korang boleh kawal sendirilah korang nak suhu berapa. So biasanya kita akan gunakan suhu antara 160 hingga 180. So anda jangan risau, mesin ni kita akan gunakan plug Malaysia 3T. Pada anda yang berminat untuk mendapatkan mesin deep fryer electric machine ni, anda boleh hubungi kami ataupun datang ke Fresco. Dan bagi anda yang di luar kawasan Selangor ataupun Kuala Lumpur, anda boleh dapatkan mesin ini di platform Shopee ataupun Lazada. Atau anda boleh hubungi kami di WhatsApp ataupun klik je link di bawah.